Assalamualaikum guys, kita balik lagi pergi channel saya. Saya nak kongsi satu ilmu yang berguna bagi orang yang suka bercucuk tanam, menanam. COVID ini memberi kita berbagai idea, walaupun banyak yang berlaku, banyak kes kematian disebabkan COVID, tapi disebabkan COVID ini juga ada hikmah dia kan guys. Ada yang tak pandai menanam, jadi pandai menanam. Ada yang tak pandai memasak, juga pandai memasak. Sekarang saya nak share satu ilmu. Macam mana cara nak bagi keluar tunas sanca inci. Sebab biji sanca inci ni guys, memang keras guys. Ini saya punya. Oke, saya bagi alihkan ini telepon dulu, saya ambil satu video. Ini biji sanca inci ini memang keras guys, dan payah nak keluar tunas kalau kita tidak tahu caranya. Walaupun kita terus tanam di tanah, kita tidak cukup penjagaan, memang dia akan susah nak keluar tunas deh guys. Macam mana cara dia? Oke, mari saya tunjuk. Sebelum saya bagi tunjuk guys, ada saya mau bagi tahu, ada orang yang dapat biji sanca inci. Dia ambil biji sanca inci ini baru dia beli, terus dia letak di air dalam 1 minggu, 2 minggu atau 2-3 hari tak keluar tunas. Itu salah cara guys, itu tidak betul. Yang itu tidak betul cara guys. Oke guys. Ini guys, kuku saya yang ada hitam-hitam nih guys, jangan salah sangka, bukan pembersih, sebab saya baru isi tanah dekat polybag nih di luar. Saya tanam sanca inci saya. Oke guys, saya bagi tunjuk. Ada juga yang cara lain, cara yang paling betul lah, cara yang betul. Oke guys, cara yang betul, ambil satu bekas kontainer hitam atau periuk tanah, periuk apa hitam. Ini saya punya periuk batu nih, periuk tanah. Warna hitam, dia mau tempat yang gelap tuh. Ambil kain yang buruk, yang kamu tidak guna, yang tidak berminyak lah, yang bagus macam ni. Yang kain anak-anak saya yang tidak guna dah, jadi saya gunting, saya bagi basah. Macam ni, bagi basah macam ni, masih boleh perah sikit lah. Oke, letak macam ini tuh biji sanca inci. Ini saya punya tunas dah keluar guys. Ada yang belum juga. Kalau yang lama juga belum, mana ini yang tidak bagus, tapi ini ada keluar. Kan warna putih tuh, tengok. Ada keluar. Jadi letak itu biji. Sebelum letak biji di dalam bekas warna hitam ini, kita harus rendam itu biji sanca inci dalam air juga. Dalam masa kira-kira 1 jam guys. 1 jam. Lepas tu angkat tuh biji dari tempat rendaman air, letak dalam bekas yang ada air macam ni, kontainer atau bekas hitam. Yang bekas hitam atau bukan bekas hitam saja, dia mau bekas tu memang gelap, tidak ada tembus cahaya. Oke, lepas letak macam ini semua biji sanca inci Anda. Oke, ambil tu kain juga, bagi basah juga. Bagi basah, pastikan kain itu pun boleh basah-basah, masih boleh perah macam ni. Lepas tu tutuplah di atas guys. Tutup di atas. Kita tunggu dalam masa 1 minggu guys. 1 minggu atau 3 hari. 1 minggu lebih, 2 minggu. Dan kita tutup pun pastikan tak ada, ni nak ada lubang penutup periuk saya ini guys. Saya tutup. Tutup. Takut ada serangga lain makan. Kadang-kadang semut pun suka makan tuh biji. Jadi kita harus tengok tuh semut tuh. Matilah dia tuh. Jadi kita tutup, simpan dalam 1 minggu, dan kita akan boleh nampak tunas dia akan mula-mula keluar guys. Sekarang saya nak bagi tunjuk, saya bagi isi tanah di polybag nih. Tadi hitam, saya tanam saya punya sanca inci. Oke guys, ini saya punya biji sanca inci yang sudah keluar tunas, tengok. Nih, saya guna tanah, campuran tanah. Saya ada campur pasir, batu-batu, tuh yang telur punya.
arang-arang, tanah yang kena bakar, secampur pasir dan tanah. Ini kita siram dah petang guys. Oke, kita baru tanam nih. Insya Allah akan menjadi guys. Oke, kita siram perlahan, secara perlahan. Saya simpan ini tempat yang redup panas lah. Yang tempat yang redup, bukan yang terlampau panas guys. Macam mana mau campur tanah dalam bekas polybag ini pun. Oke, kita tunjuk sekejap guys. Oke, sekarang saya nak tunjuk macam mana campuran tanah dalam polybag ini. Apa-apa tanaman memang sesuai lah. Sama ada tanam sayur, pokok buah-buah untuk tanam bibit buah. Apa kan ini yang untuk dalam sesuatu polybag tanam buah-buah lah apa-apa. Oke, sekarang saya nak tunjuk. Ini sekumpul daun kering. Ini daun pokok tarap, daun pokok tarap ya, daun tarap yang dah kering gugur, kita kuruyuk macam ni untuk bahagian paling bawah polybag ini. Nah, ini polybag masih kosong guys, masih kosong. Kita bagi masuk dalam polybag paling bawah, bagi rata. Bagi rata dah lah, cukup lah kan dua. Ini dia punya kayu ini, kasih tekan lah di bawah sikit. Oke, macam ni. Biasa kalau ada batu besar sikit pun boleh masuk dalam sikit-sikit lah batu. Kalau tidak payah pun tak apa. Janji ada sudah yang macam ni rumput kering. Kalau tiada rumput kering, ada yang sabut kelapa pun boleh letak dalam situ, dalam sabut kelapa. Oke guys, saya tunjuk lagi macam mana pencampuran tanah dalam polybag macam ni. Tu daun limau saya, limau purut suburkan guys. Saya campur macam ini guys. Oke, macam ini pasir sekurangnya, pasir tanah ini. Pasir batu tanah ini besar sangat nih batu. Macam ni saya campur dalam macam ini. Macam kita Malaysia cakap agak-agak, tapi jangan agak. Yang penting pasir itu 1/3 tanah. Pasir mesti mau ada pasir, sebab pasir ini dia memberi rongga udara dalam tanah. Macam ni lah contoh dia. Contoh banyak macam ni pasir. Tengok bekas ni guys, bekas ini banyak mah bekas macam ni. Lepas tu kita ambil arang macam 2/4-5 gelas tu arang. Lepas tu kita ambil daun rumput kering, campur juga macam ni. Kasih ambil daun dia, campur. Lepas tu ambil tanah lah, gaul sama rata. Lepas tu kita boleh simpan lah di dalam polybag guys. Inilah campuran dia tadi guys. Kalau anda rasa tidak detail saya punya untuk campuran tanah ni, boleh request atau komen dekat saya punya YouTube saya. Boleh komen, minta tunjuk macam mana nak campur tanah dia. Sebab campuran saya ini untuk apa-apa jenis tanaman. Apa-apa jenis tanaman tetap akan subur. Itu saja lah guys hari ini. Untuk itu sajalah hari ini guys. Assalamualaikum. Selamat mencoba guys.